Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk kali ni kita akan membuat satu event baru pula untuk kereta yang terbaru, iaitu kereta buggy awak kita. Dia orang panggil kereta buggy lah, saya tak tahu nama kereta apa sebab kereta ni kita tak pernah lagi buat event. Jadi untuk kali ni kereta ni amat mahal sikit untuk dapat awak kita, iaitu harga tak silap saya RM22 awak kita, bukan coin, bukan duit CPM. Dia kena top up awak kita untuk dapatkan kereta ni. Jadi saya tak tahu lah ramai mana tak, saya takut jadi macam Bentley yang sebelum ni awak kita, sebab Bentley pun mahal juga. Tapi waktu pakai coin yang awak kita. Untuk kali ni kita akan meneruskan di City 1 awak kita. Kita akan bermula kita punya event ni dekat City 1. Sebenarnya event ni saya collect dengan ada owner seorang lagi awak kita, Black nama dia. Tapi oleh kerana dia ada hal sikit, jadi kita tak dapat lah. Saya akan jadi pengganti dia yang sponsor untuk event kali ni awak kita. Tanpa masa, jom kita meneruskan kita punya aktiviti ataupun kita punya event ni. Jom kita bermula awak kita. Let's go. Okey awak kita, untuk sekarang ni saya dah masuk dah di City 1. Jadi kita akan mencari tempat yang sesuai untuk kita buat penggambaran ataupun berkumpul awak kita. Tapi saya rasa prefer saya nak buat dekat sini awak kita, sebab sebelum ni kita belum buat lagi dekat sini kita punya penggambaran awak kita, bagi updatean terbaru. So jom kita akan, saya akan pergi naik dulu. Jadi nanti saya akan panggil awak kita semua. Kumpul kat mana sekejap, saya cari jalan untuk naik kuasa ni. Sebab kereta ni kalau ikutkan dia sesuai kita pakai untuk ni lah, off-road awak kita. Tapi sebelum kita nak pergi tempat off-road, kita berkumpul dekat City 1 lah, supaya awak-awak kita semua tak lag, tak orang kata empat ke apa ke yang patut kita nak elok lah. Sebab City 1 ni dia punya lag dia tak teruk macam City 2, macam tempat off-road, track ke. Jadi jom okay, kita akan susun di sini dulu awak kita. Kita akan tunggu semua awak-awak kita masuk. Di sini rasa dah okey dah awak kita. Tempat ni pun banyak yang perubahan baru. Dulu atas dia ni kosong awak kita, tak boleh naik. Kalau awak kita ingat video saya yang saya explore lah awak kita. Okey, jangan saya susu bagi cantik. Okey awak kita, jadi kita tunggu dululah awak-awak kita semua masuk. Okey, jom. Oh, dah ada masuk dah eh. Mantap. Wei, jangan menyuruh-nyuruh tu tepi bangunan tu. Datang sini lah. Tak usah dimalu-malu. Lau-lau bagi korang. Kita tunggu semua masuk dulu. Kita tunggu dulu. Kita main setakat mana yang ada lah. Kita nanti saya akan cerita pasal plan. Sebab untuk event ni sebenarnya ada owner. Owner tu dia ada hal sikit, jadi dia suruh saya ganti lah sebagai ni, sebagai owner baru. So okey awak kita, jadi saya terpaksa turun balik oleh kerana ada di antara awak kita yang tak dengar saya. Satu, tak dengar saya voice lah, bukan tak dengar cakap ataupun tak dengar arahan. Kedua, diorang tak tahu jalan macam mana nak naik dekat atas sana. Jadi so saya akan tunjuklah awak kita. Tahu-tahu saya ada atas tu. Jadi diorang tu, Rindu macam mana naik? Seorang dah tanya. So saya akan ni lah awak kita. Turun balik, kita akan ajak ramai-ramai. Haraplah tak ada yang sesak ataupun yang tak jumpa jalan awak kita. Okay, jom. Kan saya dah bagi tahu kan awak kita, kalau awak kita perasan kita punya online tak ramai pun awak kita. Sekejap nanti saya akan buka. Sekarang ni saya nak tunjuk jalan dulu. Kalau saya berhenti nanti diorang semua berhenti nanti awak kita. Okay. Ada beberapa orang baru lah. Saya pernah saya baru nampak nama ni awak kita. Dia nak join, tak apa. Nanti kita akan terangkan cara permainan kita macam mana. Okay, kita dah sampai dah dekat kita punya destinasi. So kita akan bergambar di sini awak kita. Okey. Susun dulu. Okey awak kita. Di sini awak kita boleh tengok kita ada 8 orang saja sebab kereta ni mahal awak kita. Kena beli pakai top up. Kalau yang pandai main GG, pandai main tu dia okeylah awak kita. Okey, jadi kita tunggu dia orang susun dulu semua. Okey, 1 2 3 4 5 6.
Lawa dah eh atas. Haa tu lah, tu saya kata tempat saya cari ni. Fa, kita ada 8 orang, susun sebelah ni lah. Haa sebelah ni, saya nak background belakang ni lah. Susun apa? Kereta. Ha, semua sini. Saya nak ambil background untuk belakang ni ya. Wih, susah juga dia punya nak parking kereta ni. Taklah, terlalu laju. Kita reverse sikit, dia pergi desut. Okey dah, saya macam ni. Ha, susah macam cantik. Saya nak ambil gambar. Dah dengan kereta tak boleh kontrol. Lag juga. Weh, masa dalam garis yang susu ni. Yang sebelah ni. Eja Halif jat tepi. Eja Halif lah. Bukan lepas tu ambil lesing ni. Fah, Eja Halif yang tepi jat. Sebab dia masuk kuasa Fah. Sini bukan lepas aku ambil lesen ni. Curi-curi je bawa kereta. Tu lah. Okay, minta susun cantik-cantik je. Sebab saya nak bagi info kepada awak kita pasal event ni. Laju sangat kereta tu. Laju sangat. Tak susah nak kontrol. Ejah-ejah balik. Kita kita nak ambil. Siapa jatuh tu? Patah dia masuk kereta ni. Okay, jom. Duduk depan kereta masing-masing. Okay, ready. Nak ambil drone ni. Okay, dah. Okay, waiter. So, sekarang ni saya dah bagi info. Dah bagi tahu apa aktiviti apa kita akan buat. Kita akan pergi ke mana. So, sekarang ni kita akan gerak. Okay, jom. Ikut saya. Kita akan gerak ke off-road, waiter. So, jom. Okey, dekat kita punya event bermula, kita orang akan buat race dulu awak kita. Kereta bila ada orang naik dah jadi spek macam lain dah awak kita. Okey. Alamak, saya salah jalan ni. Kereta dah jadi lain dah bila ada orang naik awak kita. Sedih sikit. So, sekarang ni kita akan bergerak di off-road sebab di situ owner minta saya buat aktiviti off-road pakai kereta buggy ni awak kita. Sebab kalau awak kita nak tahu, kita punya updatean terbaru off-road boleh dah race invite awak kita. Dulu kan nak race invite tak boleh. Jadi okey lah ni, ada dalam 6 orang lagi. Ada 6 orang, jadi kita boleh lah buat orang kata event race tu awak kita. Sorry, terbabas sikit. Ada tiang, banyak stiker-stiker. Lupa. Saya ingatkan ada lagi nak turun awak kita. Okey, jom. Jadi kita pergi bergerak dulu ke map off-road operator untuk kita membuat aktiviti. Woi, laju dia orang kereta operator. Mai ikut follow. Kita pakai sistem dulu operator. Pakai masuk city 1 pun ramai yang tertendang operator. Tengok ni pun tadi 8 orang jadi 7. Jadi 6 balik operator. Jom. Kereta bagi ni sedap dia punya stick dia. Kita boleh tahan lah.
Okay. Be careful, nanti kau terbabas ataupun terlajak kita. Okay. Oh, kan dah cakap nanti terlajak nanti. Okay. Ah, mana kawan-kawan kita yang lain? Ah, mana kawan yang lain? Terlajak ke? Ah, jom masuk. Woi. Kereta bagi ni, saya tak tahu lah waiter. Padahal saya pakai AWD dah waiter. Tapi dia punya, cepat kita ubah dulu grafik. Okey. Tak boleh bawa laju sangat. Kan saya memasa kan, kereta ni dia terlalu rengang. Payuh sangat, saya memasa sikit lah waiter supaya cepat sikit sampai. Okey. Kan sempat tu. Ha. Baru sampai cepat sikit waiter. Okey dah. Kita dah sampai. Saya nak pergi dekat bulatan tu. Oh, bagus dia orang follow je jalan tu waiter. Ha. Okey. Allah Allah cepat. Terlanggar tiang. Tiang pula tak fit tau. Buatlah tiang fit. Okey. Tayar saya ni macam ada tak kena. Saya kena tengok balik sebab ni bukan tayar untuk off-road waiter. Kita nak berkumpul dekat the back key tu. Okay. Bagus dia orang ikut jalan satu-satu eh. Okay. Dekat mana dia punya tu? Allahu akbar. Dia macam mana saya nak bagi tahu eh? Dia punya kereta bagi tak seperti kereta yang lain-lain. Macam kita bawa Nissan GT-R ke, kereta Lada ke, kereta Subaru ke, apa-apa kereta lah waiter. Ha, sebab kereta ni dia macam payuh sikit nak kontrol ataupun kena tayar. Nanti lah kita, saya akan check balik tayar saya pakai apa waiter. Saya takut pakai touring je waiter. Kereta laju, cuma risau entahlah saya nak cakap macam mana waiter. Woi, laju dia orang sampai dekat situ eh. Saya kena ambil jalan sini dulu. Okay. Dah sampai. Ya Allah, banyaknya halangan dekat sini. Pergi dekat repair, Sini. Kita nak berkumpul dekat repair supaya diorang ni mudah nak backy, mudah nak salah jalan ni. Okay. Mujur kereta bagi ni boleh naik dua orang waiter. Sekarangnya saya boleh jadi penotong lah sikit nanti. Allahu akbar. Wey, bukan suruh terbang wey. Aduh. Wey, payah nak kontrol kereta. Okay, dah sampai dah. Okay, waiter, kita dah sampai dah.